kita nak order burger ni. Okey, sosis satu. Biasa je. Burger daging satu. Dua, satu. Burger daging satu, ayam satu. Biasa je semua kak, biasa je. Burger ayam special lah kak. Burger ayam special satu. Sosis biasa satu, daging biasa satu, burger ayam special satu. Semua biasa je. Kita nak pedas ya kak, pedas. Lepas tu. Tak nak sayur. Kak tak nak sayur tau. Satu pun tak nak. Tak nak sayur tau. Okey. Okey, terima kasih. Okey, masih dah.